and hello. Welcome to Grandmamu with me and you. So hari ni kita nak cerita pasal adjektif. Secara mudahnya adjektif ni adalah kata sifat. Dia punya kerja adalah untuk menceritakan pasal noun. Sebagai contoh, black bag, blue sweater, beautiful girl, handsome man. Dia kedudukan dia macam mana? Okey, untuk adjektif dia boleh duduk sebelum noun, a handsome boy, ataupun selepas noun. The boy is handsome. Dua-dua boleh. Tak ada masalah. Mamu, boleh ke kita guna more than one adjective in a sentence? Yes, jawapannya boleh. Kita boleh guna lebih daripada satu adjective dalam satu ayat. Tetapi, kita kena ikut order yang ditentukan. Order dia macam mana? Macam ni. Quantity, opinion, size, age, shape, color, origin, material and purpose. For example, a lovely tiny new square yellow Chinese wooden writing pad. Comparative dan superlative. Dia pecahan daripada adjective. Kita tahu adjective adalah kata sifat. Dan comparative ni pun kata sifat. Tetapi dia digunakan untuk membandingkan di antara noun. Sebagai contoh, we need a bigger garden. Maksudnya garden lah ni tu besar ke kecil? Kecil. So kita gunakan bigger tu sebagai comparison. Kalau kita nak bandingkan dua benda dan ke atas, kita guna perkataan than. Sebagai contoh, Ahmad is fatter than Ali. My house is bigger than yours. Dan usually, comparative dia punya perkataan berakhir dengan ER. Bigger, brighter, faster, fatter. Struktur ayat untuk nak letak adjektif ni macam mana? Mudah saja. Mula-mula kita letak noun sebagai subjek, lepas tu kita letak verb, and then kita letak adjektif, lepas tu kita letak then, lepas tu kita letak noun yang last sekali sebagai objek. Okay, next kita nak cerita pasal superlative. Superlative dia dengar nama pun tahu dia super. Maksudnya dia nak ceritakan benda yang terpaling. Okay, tapi kena ingat dia tak semestinya terpaling tinggi. Terpaling rendah pun boleh juga dengan superlative. Struktur ayat superlative ni kita selalunya akan tambah the. The smallest kid, the biggest guy. Kita nak cerita kata dia ni paling-paling lah. Okay, tak kira lah paling kecil ke, paling besar ke, mana-mana tak kisah. Janji dia terpaling. Okay, dan kebiasaannya dia punya huruf berakhir dengan EST. Tapi tak semestinya kebiasaannya. Okay, struktur ayat dia macam mana? Noun plus verb plus the plus superlative plus noun. Sebagai contoh, he is the smallest kid in class. Macam mana kita nak membentuk comparative dan superlative form? Sebelum tu kita kena tahu syllable. Syllable tu apa? Syllable ni suku kata. Kita kena tengok suku kata perkataan untuk kita tentukan sama ada dia ni boleh tambah ER, EST ataupun tak boleh. Okay, untuk perkataan satu suku kata macam tall, fat dan juga small, depa ni boleh kita tambah ER dan juga EST untuk dia punya comparative dan superlative form. Tall, taller, tallest. Small, smaller, smallest. Sad, sadder, saddest. Two word syllable ending with Y. Juga ER untuk comparative, EST untuk superlative. Ambil contoh satu, happy. Dua suku kata, two syllable. Buang Y, tambah I, ER. Jadilah comparative, happier. Dan happiest untuk superlative. So happy, happier, happiest. Crazy, crazier, craziest. Okay, kita nak buat dua, tiga atau lebih syllable. Kita tak boleh tambah EST untuk superlative dan kita tak boleh tambah ER untuk comparative. Kita kena tambah more untuk comparative dan kita kena tambah most untuk superlative. Okay, sebagai contoh, wonderful kita letak sebagai adjective. Comparative adalah more wonderful. Superlative adalah most wonderful. Same goes to important, adjective. Comparative more important and superlative is most important. Noun ada irregular, verb ada irregular, adjective pun ada irregular juga. Hak ni memang mamu tak boleh habak, kena berapa syllable apa, kena membaca. Antara irregular, comparative dan superlative adalah good, better, best, bad, worst, worst, little, less, least, much, more, most, far, further, furthest. Hak ni irregular.